Hai, assalamualaikum. Saya Yaki Zulkifli, game. So hari ini kita nak sambung main game tu lagi. Baby Evian. Yeah. Ini part yang terakhir, part final. Kita dah search dah macam mana nak lari. So harap semuanya okey lah. Tak ada terkejut sangat lah. Tapi sumpah takut baby ni. Korang takut tak baby ni? Cuba komen kat bawah, okay? Jadi tanpa buang masa, jom kita main Baby in Yellow. Let's go. Okay guys, Aki dah tahu, dah tahu. Dekat sini, kita dah Google. Rupanya sini 43. 4317. Kena buka ni dulu. 43. Buka pun. Okay. Sudah buka. Mana baby? Main sini. Masukkan dia ke dalam tu. Supaya dia tak boleh curi lagi. Masuk engkau. Angkat. Alah, tapi muka dia kesian. Dia nampak nak nangis. Gulu. Gulu. Okay, masuk. Bye-bye. Okay. Mana jauh? Jauh dah. Okay. Rasanya dah selamat. Warna biru je. Okay, ambil warna biru. Dia dekat dalam tu. Biarkan dia. Maksudnya dia dah tak boleh curi dah. Okay. Yeay, dah berfungsi. Let's go. Kita keluar balik. Salah pintu. Okay. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Eh, baby. Sorry. Abang tercampak. Dia marah. Sorry. Allah, janganlah marah. Alah, sayang abang. Alah, hilang. Sudah. Patah balik dah tak boleh dah. Ni apa benda banyak rumput. Okay. Adik sayang abang ni. Alah, baby Faris. Jangan lari dia. Jangan lari. Dia tulis tadi. Tak apalah, kita nak lari daripada dia. Siapa je nak duduk dengan budak gila. Okay, kita nak keluar daripada lift. Alamak. Dia dah terbang. Allahu Akbar. Alamak, setan dia lagi garang. Screenshot. Maaf. Selamat malam. La ilaha illallah. Aku sempat kau screenshot. Ya Allah, mati ke? Matilah. Allah. Survive. Kena selamatkan diri. Okey, lari. Ya Allah, ya Tuhan. Sorry. Allah. Sudah. Macam mana? Kena bagi kunci cepat. Kunci. Angkat kunci. Buka. Tu di belakang. Ini jalan mati. Cepat. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Salah belok pula. Kita tersalah belok, geng. Okay, lagi sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, lagi sekali. Adik. Allah. Kenapa aku cangkung? Aku tak boleh gerak. Allahu Akbar. Aki tak boleh gerak. Kenapa? Hantu ni tak bagi gerak pula. Dia terkaku pula. Lagi sekali. Okay. Lari sini. Lepas tu ambil kunci. Buka kunci. Belok kiri. Ambil kunci. Allah, banyaknya kunci, bang. Berapa banyak kunci dah? Ada kunci hijau. Ni kunci hijau satu. Allah, tak sama pula antu kau. Ini satu. Okey. Lagi. Allah. Ya Allah, susah. Sampai suara Aki nak hilang dari. Okey. Ke sini. Sini angkat kunci noh. Okey, banyak pula puzzle dia. Belok sini. Lepas tu angkat yang ini satu. Okey, pakai. Allahu Akbar. Peta ada bulat lah. Bentuk dia bentuk. Betul lah tadi. Bentuk tu tiga segi dengan tu bulan. Segi tiga. Ni. Tu. Segi tiga. Allahu Akbar, aku tercampak pula. Jangan. Allahu Akbar, kau kat belakang aku. Okey. So belakangan ambil yang tu, jangan tercampak, jangan menggelabah. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Lagi sekali. Okey, dah berapa kali mati ni. Okey. Ambil kunci macam biasa, dekat-dekat sikit, bawa unlock. Okey, pandai, belok kiri. Lepas tu ambil yang susah dulu, yang segitiga. Mana segitiga ni? Segitiga. Okey, dekat sikit, unlock. Okey, ambil lagi satu. Okey, dekat sikit, unlock. Okey, pandai. Okey, lari. Go. Allahuakbar, la ilaha illallah. Apa ke benda ni? Dalam lift lah kan.
Okey, okey. Tekan. Allah Akbar, baby. Eh, baby kau betul. Oh, Allah. Belum habis ke? Belum habis lah, bang. Ya Allah, lamanya. Penghabisan tak? Penghabisan kot. So, kita dekat dalam lift lagi sekali. Ting. Allahu Akbar. Oi! Dia dah tunggu. Kenapa kita ada dekat dalam ni? Sejak bila rumah dia ada lift? Eh? Eh? Rumah lain ni. Adik. Kenapa rumah adik ada ni? Adik. Adik. Kenapa? Eh, stop record. Stop, stop lagunya. Bising, bising. Okay, ni ada apa ni? Oh, ada kunci. Ha. Ada kunci. Ada kunci, dek. Ada kunci. Macam mana bentuk bulan tu? Jom, jom. Ini rumah siapa lah pula. Okay ni? Oh, ni bentuk love. Mangga. Bentuk love. Okay, salah, okay. Salah. Ini kita tinggal kat sini lah. Okay, kita kena cari yang bentuk love. Baby. Oh, ni. Dekat sini rupanya. Baby, baby buat apa tu? Jajak, aku nak tengok ah keliling rumah dia. Oh, macam ni juga. Ada kunci lagi. Oh, ada kunci bulat. Kena ingat lah kunci-kuncinya tu. Okay, okay. Rasanya banyak kunci kita kena guna sekejap lagi. Okay, Abang Syah tolong ambilkan air. Sakit pula tegak ni, menjerit-jerit. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim. Headshot! Ya Allah, selalu tercampak. Unlock. Ye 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 ye. Saya dah. Siapa yang main ni? Hantu. Angkat. Okay. Buka pintu. Tada. Allahu Akbar. Oh, dah lock balik. Oh. Oh, oh. Dah malam, dah malam. Lari, lari. Allahu Akbar. Baby sayang. Baby sayang. Main ikut abang. Okay, so kanan. Kiri. Sebab kalau ada hantu, baby ni boleh tolong. Kod. Eh, semuanya berkunci lah. Okay, so kita jalan je lah yang tegak. Semua berkunci. Lock. Ah, ni. Jom, baby. Jom, baby. Baby depan ni jangan nangis, eh. Ah, baby, bye. Penat lah bawa. Jangan nangis. Oh, mak kau datang. Mak kau datang meletup. Mak kau meletup. Eh, eh. Macam mana dia datang? Kiki buang, buang. Anak setan. Oh, Allah Akbar. Eh, masuk situ. Eh? Kalau campak dia. Bye. Bye-bye. Allah Akbar. Eh, memang tak boleh buang dia lah. Eh. Letup-letup. Oh, oh. Dia nak kita bawa dia lah. Takkan nak bawa dia. Allah. Okay, okay, okay. Adik tidur. Adik tidur, eh? Aha. Ha. Macam mana ni? Ni pintu mana ni? Okay. Dia untuk asyik menyeramkan. Tak. Alamak. Dah pukul berapa ni? Pukul berapa ni? Tak tahu. Allah. Eh? Eh, patah balik. Take the baby to bed. He's a tired boy. Eh? Kenapa kita patah balik? Eh? Eh? Hmm. Aduh, dah satu kerja. Dah satu kerja nak bawa dia tidur. Allah, dah terpatah balik semua. Eh, dia takkan ulang-ulang game ni. Okay. Okay, letakkan dia. Okay. Okay, lepas tu adik. Nak buat apa? Kan nanti tu pusing balik. Kan? Cuba-cuba lain sekali. Allah. Eh? Eh? Kenapa kita ulang-ulang ni? Apa benda ni? Already seen, already know, already live. Oi! Done! Oh, sudah. Oh, ikut tu. Done maksudnya? Oh, jangan angkat dia kan? Hmm. Oh, jangan angkat dia lah. Okay, okay, okay. Allahu Akbar. Okay, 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 okay. Jangan angkat, jangan angkat. Bismillahirrahmanirrahim. Buat tak tahu, dek. Buat tak tahu, dek. Buat tak tahu. Buat tak tahu. Eh, tak nampak apa, tak nampak apa. Jangan angkat, dek. Jangan angkat.
Buat apalah aku angkat dia lagi tadi ya. Okey, selamat, selamat. Oh, okey, okey. Dia tunjuk jalannya. Okey. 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 Eh? Allah, nak tengok TV pula. Cerita apa ni? Macam dalam mimpi ya? Kan? Okey. Allahuakbar, jangan tengok. Jangan tengok. Pandang bawah, pandang tepi. Jangan tengok. Tak nak tengok. Allahuakbar, aku tak nak tengok. Tak nak tengok TV. Ada hantu. Allah, tak nak tengok. Oh, dia tak boleh pandang TV. Allah, banyaknya baby. Tak, jangan tengok, pandang bawah. Okey, terus. Allahuakbar, aku tak nak tengok. Okey, Allah, baby masuk TV pula. Baby masuk dalam TV. Okey dah. Selamat. Okey, jangan tengok TV. Allahuakbar, kenapa dia duduk kat situ pula? Hei, Bashar, apa patut kita buat ni? Take the baby back again. Dia suruh angkat lah. Tak payah angkat lah. Kita nak lari daripada dia. Kau nak lari daripada dia? Ya. So kita tak payah layan dia lah. Tapi ni jalan macam lain ni. Allah. Mak. Asal macam tak ada penghujung pula game ni. Okey, ada penghujungnya. Kita akan keluar daripada tempat ini ya. Mari buka. Bismillahirrahmanirrahim. Allahuakbar, apa benda bunyi? Kau baca doa apa tu? Allahuakbar, baby hantu. Lari. Takkan nak lari. Peluk eh. Assalamualaikum. Baby sayang. Allahuakbar, la ilaha illallah. Okey. Apa harus kita lakukan? Oh! Dah nak ambil dah. Okey. Nak lari mana? Okey. Jawapan ni bunuh diri. Yalah. Bismillah. Tekanan jaga dia. Tertekan. Headshot. Tak boleh. Angkat dia sekali kot. Dia tak dekat katil tu baru boleh jalan kot. Okey, angkat. Baby duduk baby elok-elok. Okey. Baby duduk. Allahuakbar, la ilaha illallah. Kenapa kau jadi baby? Allahuakbar, apa benda kau tengok tu? Head down. Kerhom pra al prentikla asyirla caji blindly into mystica cosa. Maksudnya? Kita kalah? Kita kalah lah bang. Kena buat lagi sekali. Dia dah mengamuk dah ni. Allahuakbar, dia hilang. Baby ni mengamuk. Babynya mengamuk. Ayo tak tayo. Ya Allahuakbar. Susahnya game ni. Cepat. Belok sini. Macam ada benda boleh pegang, boleh tekan tadi. Dia baca doa. Mantra. Okay. Lepas tu pandang kita. Masuk balik. Dia kadang-kadang tersekat lah. Okay. Kita terus lompat. Kenapa tak boleh lompat? Okay, kita bawa baby sekali. Lompat nak. Okay, mari baby. Jom kita lompat sama-sama Kebuang dia. Buang lah. Bye. Kena buang baby. Jangan bagi dia tidur rupanya. Dia anak syaitan. Okay. Biar dia penat. Biarkan dia ketakutan. Biarkan dia tu. Kita abaikan dia. Okay. So, Allahuakbar, apa benda ni? Assalamualaikum. Ini apa sih? Snowman. Do you wanna be a snowman? Come on, let's go and play. Ada anak panah. Okay, anak panah bawah ni. Open. Mana kita tunduk dan kita keluar daripada sini. Susah nak keluar tempat ni, weh.
Yeay, akhirnya kita dapat keluar. Allahuakbar. Allahuakbar. Mampu. Aduh. Oi, baby dah mengamuk. Ya Allah, lagi sekali pula. Okey. Tersalah weh. Sumpah terkejut. Terkejut gila weh. Okey, lagi sekali. Buka. Tunduk. Lepas tu kan, kita kena terus lari belah kiri. Kita jangan tercegat dekat situ. Okey, kiri sini. Jangan nampak tahu. Belok kanan ke kiri? Oh, kanan. Oh, buka pintu. Kanan ke kiri? Allahuakbar. Allah. Astagfirullahalazim. Susahnya. Kenapa game ni sungguh mencabar? Aduh, hai, dah lama kita main ni weh. Okey. Lagi sekali kita buka, kita tunduk. Slow. Hantunya laju sangat. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan pandang. Ah, ni belah kanan. Buka. Oh, rasanya kita bawah mana? Tadi tu. Allah. Oh, nasib baik Abang Syah nampak. Aki pun tak nampak. Don't leave. Oh, ni lah mainan dia. Alah siang baby. Okay. Aki tak perasan ada belah bawah ni ya. Okay. Asal lantainya macam ni. Lari. Allahuakbar. Ya Allah, kau kat situ lagi. Oh, dia ajak main. Dia ajak main. Lock. Open. Allahuakbar, ni kat pintu mana ni? Apa baby kat depan ni? Okay, jangan pandang belakang. Allahuakbar. Allahuakbar. Okay. Lari. Oh! Yes. Menang. Run little rabbit, you are not the only one. There will always be more. Di kat belakang kita weh tadi. Habis dah ke? Okay, thanks for playing. Uyo, seronoknya. Wah, so dah habis ke ni? Kita dah keluar daripada baby. Return. Okay, dah habis. Yeay, dah habis. Apa perasaan Abang Syah? Seram gila. Abang Syah, banyak kali terkejut lah. Banyak kali sampaikan rasa macam tak nak tengok. Sebab dia, dia macam tu. Lepas tu kena berlari dalam berkunci. Lepas tu nak merangkak. Ya Allah, sumpah. Menyeramkan lah nak lari daripada baby tu. Tapi apa pun kita dapat lari juga. Jadi terima kasih semua untuk video kita kali ni. Macam biasa jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification. Dan kita jumpa dalam video akan datang. Bye bye. Assalamualaikum.